Yang Berbahagia Tan Sri Datuk Sri Hamad Kamapiah bin Cik Osman, Pengerusi Lembaga Pengarah UMK. Yang Berbahagia Datuk Haji Muhammad Fauzi Haji Cik Mat, Ahli Lembaga Pengarah Universiti Malaysia Kelantan. Yang Berhormat Senator Datuk Haji Hanafi bin Haji Mamat, Ahli Lembaga Pengarah Universiti Malaysia Kelantan. Yang Berbahagia Encik Zulkifli bin Muhammad Zan, Ahli Lembaga Pengarah Universiti Malaysia Kelantan. Yang Berbahagia Profesor Datuk Dr. Murtaza bin Muhammad, Naib Chancellor Universiti Malaysia Kelantan. Yang Berbahagia Profesor Dr. Muhammad Hassan bin Muhammad Osman, Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa. Yang Berbahagia Profesor Datuk Abdul Aziz bin Abdul Latif, Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni. Yang Berusaha Meja Kehormat Encik Fauzi bin Pak Chu, Pendaftar Universiti Malaysia Kelantan, Barisan Pengurusan Tertinggi Universiti Malaysia Kelantan, pegawai-pegawai kanan universiti yang diraikan penerima-penerima anugerah Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang 2016, rakan-rakan media, tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dihormati sekalian. Selamat datang ke Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang tahun 2016 Universiti Malaysia Kelantan. Sesungguhnya kehadiran Yang Berbahagia Tan Sri ke Universiti Malaysia Kelantan dan seterusnya sudi untuk menyempurnakan Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang 2016 amat bermakna bagi kami semua. Semoga dengan kehadiran Yang Berbahagia Tan Sri ke majlis ini akan dapat memberi inspirasi bagi kami warga kerja UMK untuk terus menyemarakkan lagi budaya kualiti kerja yang cemerlang di universiti tercinta ini. Yang Berbahagia Tan Sri, Datuk-Datuk, Datin-Datin, Tuan-Tuan dan Puan-Puan yang dihormati sekalian. Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang APC merupakan satu majlis penintirafan dan penanugerahan yang diberikan kepada warga kerja UMK atas kecemerlangan prestasi dan kualiti kerja yang terpuji dalam penyumbang kepada pembangunan universiti. Dan majlis yang dianjurkan pada petang ini adalah merupakan satu tanda penghargaan daripada pihak universiti kepada para penerima dengan harapan mutu kerja yang ditunjukkan dapat dijadikan contoh ikutan kepada warga kerja UMK yang lain. Baiklah, bagi pembuka tirai majlis pada petang yang penuh gemilang lagi bermakna ini, marilah kita sama-sama saksikan persembahan kebudayaan yang akan dipersembahkan khas oleh barisan pelajar dan staf UMK. Dipersilakan. Thank you.
Tak molek jika ada alu tiada lesungnya. Tak berguna jika ada dayung tiada perahunya. Dan tidakkan sempurnanya majlis jika tiada bicaranya. Yang berbahagia Tan Sri Datuk Seri Ahmad Kamapiah bin C. Osman, Pengerusi Lembaga Pengarah UMK, Datuk-Datuk, Datin-Datin, Tuan-Tuan, Puan-Puan yang dihormati sekalian. Majlis pada petang ini diteruskan dengan ucapan aluan oleh Yang Berbahagia, Profesor Datuk Dr. Murtaza bin Muhammad, Naib Chancellor Universiti Malaysia Kelantan. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera dan salam satu Malaysia. Yang dihormati saudara-saudari pengacara majlis, Yang Berbahagia Tan Sri Datuk Seri Hamad Kamapiah bin C. Osman, Pengerusi Lembaga Pengarah Universiti Malaysia Kelantan, Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Fauzi bin Cik Mahmat, Ahli Lembaga Pengarah Universiti Malaysia Kelantan, Yang Berhormat Senator Datuk Haji Hanafi bin Haji Mahmat, Ahli Lembaga Pengarah Universiti Malaysia Kelantan, Yang Berbahagia Encik Zulkifli bin Muhammad Zan, Ahli Lembaga Pengarah, Yang Berbahagia Profesor Dr. Muhammad Hassan bin Muhammad Osman, Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa, Yang Berbahagia Profesor Datuk Abdul Aziz bin Abdul Latif, Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni, Yang Berusaha Major Fauzi bin Pak Chu, Pendaftar, Pegawai-pegawai Kanan Universiti Malaysia Kelantan, Tuan-tuan dan Puan-puan, warga Universiti Malaysia Kelantan yang dikasihi sekalian. Syukur Alhamdulillah, sama-sama kita panjatkan kehadrat Allah SWT kerana hanya dengan limpah rahmatnya sahaja dapat kita adakan Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang tahun 2016 yang berjaya diadakan pada hari ini. Paling utama saya bagi pihak pengurusan universiti merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Yang Berbahagia Tan Sri Datuk Seri Hamad Kamapiah serta Ahli Lembaga Pengarah Universiti Malaysia Kelantan yang sudi hadir meluangkan masa bagi sama-sama dalam majlis APC pada hari ini. Penganjuran Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang pada kali ini adalah kali ke-10 diadakan sejak UMK ditubuhkan. Sempena dengan 10 tahun penubuhan UMK, iaitu bermula pada 2016, majlis pada hari ini akan menyaksikan penerima sulung Anugerah Jasa Universiti AJU. AJU diperkenalkan bagi menghargai staf yang menyumbang bakti genap 10 tahun perkhidmatan di UMK. Selain itu, pada majlis kali ini juga, kriteria Anugerah Jasa Setia AJS telah diubah kepada menghargai staf yang berkhidmat dengan kerajaan atau badan berkanun genap 30 tahun berkhidmat berbanding sebelum ini yang menetapkan 25 tahun perkhidmatan. Para hadirin yang dihormati sekalian, pada majlis kali ini seramai 101 staf UMK yang cemerlang akan menerima anugerah perkhidmatan cemerlang, manakala 52 orang akan menerima anugerah gemilang universiti. Bagi anugerah jasa universiti,
akan menyaksikan seramai 4 orang penerima anugerah. Anugerah jasa bakti pula 4 orang penerima anugerah dan anugerah jasa setia 2 penerima anugerah. Pada majlis ini juga kita akan meraihkan penerima anugerah kualiti Naib Chancellor yang telah diperkenalkan sebagai salah satu usaha untuk menerapkan amalan budaya kualiti secara menyeluruh. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada semua penerima anugerah. Semoga dengan penghargaan dan pengiktirafan ini akan menjadi motivasi kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk terus memberi sumbangan perkhidmatan kerja yang cemerlang pada masa-masa yang akan datang. Tidak lupa juga kepada staf yang tidak menerima anugerah, agak sukar untuk kita memilih. Jasa anda juga tetap kami hargai. Sumbangan bakti semua pihak adalah kunci kepada kejayaan UMK pada hari ini. Pada hadirin yang dihormati sekalian, urus tadbir universiti semakin hari semakin kompleks dan rumit dengan pelbagai cabaran yang dihadapi, termasuklah cabaran sumber kewangan, kompetensi sumber manusia, infrastruktur yang sesuai dan pelbagai lagi, termasuklah perubahan teknologi yang begitu pesat. Dalam menghadapi cabaran tersebut, kita tidak boleh leka dan hanyut dibuai angan-angan kerana tanggungjawab untuk memastikan penyampaian perkhidmatan terbaik sentiasa memenuhi ekspektasi pelanggan harus tetap dipikul. Sebagaimana itu, saya menyeru semua staf supaya terus meningkatkan produktiviti kerja, melaksanakan sentiasa menambah baik dan sentiasa berkhidmat berpaksikan kepada kepuasan pelanggan. Rebutlah peluang untuk menonjolkan bakat masing-masing ke arah meningkatkan kecemerlangan universiti. Sebagai pengakhir kata, saya mengucapkan syabas dan tahniah sekali lagi kepada semua penerima anugerah pada tahun ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Majlis merakamkan sekalung perhargaan atas ucapan yang berbahagia Datuk Naib Chancellor sebentar tadi. Seterusnya, majlis mempersilakan yang berbahagia Tan Sri Datuk Sri Hamad Kamapiah binti Osman, pengerusi Lembaga Pengarah UMK untuk menyampaikan ucapan. Seterusnya, merasmikan Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang 2016 dengan segala hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih saudara saudari pengacara majlis. Yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Murtaza bin Muhammad, Naib Chancellor Universiti Malaysia Kelantan. Yang berhormat Datuk Haji Muhammad Fauzi, Haji Cik Mat, Setiausaha Kerajaan Kelantan dan juga Ahli Lembaga Pengarah Universiti Malaysia Kelantan. Yang bahagia Senator Datuk Haji Hanafi bin Haji Mamat, Ahli Lembaga Pengarah Universiti Malaysia Kelantan. Yang berbahagia Encik Zulkifli bin Mamat Zan, Ahli Lembaga Pengarah Universiti Malaysia Kelantan. Yang berbahagia Profesor Dr. Muhammad Hassan bin Muhammad Usman, Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa. Yang berbahagia Profesor Datuk Abdul Aziz bin Abdul Latif, Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni. Yang berusaha Encik Fauzi bin Pacu, pendaftar, pegawai-pegawai, tuan-tuan penerima, puan-puan yang menerima hadiah pada hari ini dan seluruh warga Universiti Malaysia Kelantan yang ada bersama pada petang ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnia dan izinnya dapat kita sama-sama hadir dalam majlis
anugerah perkhidmatan cemerlang APC bagi tahun 2016 pada hari ini. Majlis APC merupakan acara tahunan yang dilaksanakan oleh universiti dan juga agensi-agensi kerajaan yang lain bagi mengiktiraf sumbangan dan prestasi kerja cemerlang yang ditunjukkan oleh staf sekalian. Jadi pada hari ini, kita sama-sama hadir bagi meraikan staf-staf cemerlang UMK sepanjang tahun 2016. Terlebih dahulu, saya mengucapkan syabas dan tahniah kepada bakal penerima anugerah perkhidmatan cemerlang APC, anugerah gemilang Universiti AGU, anugerah jasa Universiti AJU, anugerah jasa bakti AJB dan anugerah jasa setia AJS. Di kesempatan ini juga saya mengucapkan terima kasih kepada pihak pengurusan PUMK atas komitmen yang diberikan dalam menjaga kebajikan warganya yang merupakan antara aset terpenting dalam sesebuah organisasi. Namun begitu, pencapaian tidak bermakna kita sudah sampai ke garis penamat. Universiti harus bergerak lebih pantas seiring dengan perkembangan arena pendidikan tinggi global dalam konteks UMK yang telah dimandatkan untuk merintis kewujudan satu ekosistem keusahawanan. Tugas UMK tidak lagi terhad kepada usaha pembelajaran dan pengajaran dalam kerangka lama yang hanya menekankan keputusan peperiksaan semata-mata. Namun yang lebih utama, bagaimanakah kita mempersiapsiagakan anak didik kita dengan kemahiran dan pengetahuan yang relevan untuk menjadi mereka usahawan dan tenaga mahir yang berdaya saing dan bersifat global. Pada para hadirin sekalian, pada hari ini dengan keadaan ekonomi negara dan global yang kian mencabar, pasaran kerja memerlukan graduan yang resourceful dan tidak bersifat unsela. Inilah hasrat yang telah kita zahirkan oleh yang telah dizahirkan oleh pihak pembuat dasar yang sangat jelas akan situasi pasaran kerja masa hadapan. Seperti yang dikemukakan dalam Malaysian Education Blueprint 2015-2025 Higher Education, 10 lonjakan atau action plans yang telah dirumus untuk memperkasakan pendidikan tinggi negara. Di bawah lonjakan pertama, universiti telah dipertanggungjawabkan untuk menghasilkan graduan yang bersifat holistik, berciri keusahawanan dan seimbang. Apabila menyebut graduan yang berciri keusahawanan, tidak lain tidak bukan memang UMK lah yang paling faham dan arif dengan objektif ini. Keadaan pasaran pekerjaan yang semakin mencabar dengan peluang pekerjaan yang terbatas dan persaingan yang semakin sengit ini menuntut dari kita pihak universiti agar sentiasa cakna dan terus menghadapi tuntutan pasaran. Seperti yang telah saya sebut sebelum ini, yang mana dalam acara-acara yang lalu, tugas kita di sini bukan sekadar melahirkan job seekers, tetapi misi besar kita adalah untuk melahirkan job creators. Malahan, kajian terbaru juga menunjukkan bahawa hampir separuh daripada semua pekerjaan yang ada di dunia pada hari ini akan boleh diotomasikan menjelang tahun 2055. Melibatkan sejumlah pendapatan keseluruhan sebanyak $15 trillion. Bagi Malaysia sendiri, workforce automation potential adalah pada tahap 51%. Dan ini dijangka memberi kesan pada lebih 6.3 juta pekerja. Antara bidang-bidang utama yang dijangka akan paling terkesan bagi Malaysia ialah manufacturing di tahap 65%. Retail trade 53%, agriculture, forestry, fishing 49%, accommodation and food services 62%. Cuba bayangkan berapa banyakkah job akan hilang di dalam konteks 2055 nanti. Jelas sekali tugas kita bukanlah mudah. Maka pendekatan diambil juga mestilah sejajar ataupun lebih terkehadapan, forward looking. Jika tidak, maka mungkin nasib kita sebagai sebuah institusi pendidikan tinggi akan menjadi seperti
syarikat-syarikat Nokia dan Kodak kerana mereka tidak mampu bergerak seiring peredaran zaman. Untuk terus kekal relevan, malah terhadapan, UMK tentunya harus ada rencana jangka masa yang panjang dalam memastikan visi dan misinya dapat dicapai. Malahan pada hari ini, persaingan yang kian sengit bukan sahaja mengganggu gugat pemain industri tradisional, malahan syarikat-syarikat baru juga yang cuba beroperasi dalam ruang blue ocean seperti Uber, Lyft dan sebagainya. Contohnya, jika kita imbau kembali kisah Uber, walaupun pada asalnya ia telah merombak industri teksi dunia, namun dalam usaha menembusi pasaran China, Uber sendiri telah menemui dinding penghalang apabila ia telah dikalahkan oleh Didi Chuxing, syarikat ride sharing tempatan di China. To add salt to the wound, Didi now has opened an R&D center in Uber's backyard in Mountain View, California, and will be focused on hiring and probably poaching top engineering talent to work on artificial intelligence and self-driving car technology. Kita juga kena ingat, Uber ini just a software tools, tidak memiliki taksi dan sekarang ini the biggest taxi company in the world. Begitu juga Airbnb, tak miliki hotel tapi the biggest hotel company in the world. Artificial intelligence computer become exponentially better in understanding the world. Dan hari ini, seperti mana yang kita tahu dan saudara-saudari juga tahu, CEO Uber, Travis Kalanick, telah mengubah strategi Uber dari sekadar pemain ride sharing selangkah lebih jauh kepada syarikat yang akan menjadi perintis dalam autonomous dan driverless car untuk mengawal kos sebesar iaitu bayaran pemandu. Berdasarkan laporan majalah Bloomberg Business Week 20 hingga 26 Mac 2017, Uber malahan telah mengambil lebih 40 researchers dari Carnegie Mellon University Robotics Lab untuk kajian ini. Mengapa saya bercakap ini semua? Kerana inilah cabaran yang dihadapi masa-masa mendatang, yang mana kita sebagai universiti usahawan kena kenal pasti dan tahu bahawa pendekatan keusahawanan juga berubah. Dan sudah pasti ininya mengganggu gugat cara kita belajar dan di samping itu juga pendekatan-pendekatan baru yang harus kita tangani. Hadirin yang saya hormati sekalian, sekiranya tuan-tuan masih ingat dalam majlis APC pada tahun lepas, saya membicarakan mengenai institusi pendidikan yang telah merintis kelahiran Silicon Valley iaitu Stanford University. Kita telah mengamati dengan dekat bagaimana universiti berkenaan telah berjaya melahirkan graduan-graduan yang secara kumulatifnya telah menghasil perolehan tahunan annual revenues melebihi USD 2.7 trillion ataupun ringgit Malaysia 10.9 trillion dan telah menjana lebih 5.4 juta peluang pekerjaan. Saya juga turut membicarakan mengenai 6 formula yang dijadikan Stanford University begitu berjaya dalam usahanya melahirkan ekosistem usahawan yang paling besar dan berjaya di dunia. Iaitu, satu, saya ulang kembali, budaya mengambil risiko atau risk-taking culture. Two, T-shaped student, iaitu mahasiswa yang pakar dalam bidang spesifik tapi mempunyai latar belakang pendidikan yang meluas dan pelbagai. Ketiga, community yang menyumbang semula, giving back community. Keempat, akses kepada pembiayaan yang mencukupi. Kelima, kolaborasi dengan industri yang cukup akrab. Keenam, sokongan kerajaan, of course. Dari perkongsian tersebut, saya ingin mengajak hadirin untuk merenung sejenak sejauh manakah kita telah bertindak untuk mengambil teladan dari pengalaman Stanford ini. Dan pada awal bulan Januari 2017, dalam perutusan tahun baru pengerusi lembaga pengarah, saya ada membangkitkan kembali cita-cita kita untuk melihat jika visi kita adalah untuk menjadikan Bacok sebagai the Kelantan Valley, maka adakah kita sudah bersedia dengan segala persediaan, infrastruktur dan segala pemudah cara yang dapat menarik pihak industri. Maka ingin saya tekankan di sini bahawa dalam setiap langkah kita di UMK, kita harus sentiasa memeriksa kembali
sejauh manakah idea-idea yang kita bincangkan dan debatkan yang ini telah dilaksanakan dan adakah ia dilaksanakan dengan berkesan. Inilah harapan dan hasrat yang sentiasa kita mahu melihat UMK akan menjadi lebih baik dan lebih baik dan lebih baik. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dan kali ini saya pun tahu bahawa semua ini saudara-saudari pun sedia maklum, tetapi saya sengaja memetik kembali salah satu artikel yang bertajuk Creating University-Based Entrepreneur Ecosystem, Evidence for Emerging World Leaders. Dalam kajian tersebut, kajian ini dibuat tahun 2014, dalam kajian tersebut, 10 universiti global telah dikenalpasti sebagai leaders in university-based entrepreneurship, iaitu Aalto University Finland, University of Auckland, New York, New Zealand, University of Cambridge, UK, Imperial College, UK, University of Michigan, US, MIT, US, University of Oxford, UK, Stanford University, US, Tennessee, Israel, UC Santiago, US. Dari kajian tersebut, para pengkaji telah merumuskan bahawa terdapat 5 faktor utama yang telah menyumbang kepada kejayaan universiti-universiti tersebut dalam aspek pembangunan ekosistem keusahawanan, iaitu 1. Pihak pengurusan. Pihak pengurusan universiti yang memperjuangkan agenda keusahawanan yang bersifat responsif dan relevan dengan suasana keusahawanan setempat dan nasional. Kita memang telah melakukan apa saja yang kita ada membolehkan segala ini berlaku. Di antaranya kita memperkasakan Age Council yang bertujuan memberi lebih banyak applied industry expertise, experience kepada para siswa. Pelaksanaan 2 tahun di universiti, 2 tahun di industri, U2U2I, di mana pelajar diberikan fokus kepada pendedahan awal dan pengalaman bekerja dalam industri. Selain dari itu juga, Age Council mempertingkatkan usaha dalam penyelidikan mobiliti kejaya, program sangkutan dan pembinaan kapasiti untuk para siswa memajukan diri mereka dan bergerak seiring dengan kemajuan teknologi yang sentiasa berubah. Namun ini perlu diperkemaskan lagi dengan mengadakan KPI untuk program-program sangkutan agar kita dapat mengukur tahap keberkesanan program sangkutan industri untuk siswa kita. Faktor kedua, pihak fakulti dan jabatan. Budaya akademik yang menyokong dan memberi ganjaran terhadap penerokaan keusahawanan dalam konteks rentas disiplin, cross-disciplinary context. Di sini pun saya telah bercakap dulunya tentang MOOC, sedangkan perubahan itu begitu menjalar, begitu cepat sekali. Kalau kita lihat Ken Academy yang saya pernah sentuh dulunya, bahkan saya nak baca di sini, every child can use Ken Academy, a child needs to learn at school in the first world countries. There have already been releases of software in Indonesia, and soon there will be releases in Arabic and also Chinese this summer. Dengan sendirinya, tak payah kita masuk universiti dah, pembelajaran dari peringkat awal itu kita boleh dapat melalui MOOC. Ini juga cabaran untuk kita. Bagaimanakah untuk tangani kita sebagai sebuah universiti supaya ianya menjadi satu pembelajaran yang berkesan dalam segala segi. Kita juga melahirkan dengan Minggu Pesta Batik 2016 dengan tema Batik Tulen Gaya Hidup Contemporary. Segala ini juga pendekatan-pendekatan pembelajaran yang untuk membolehkan pelajar-pelajar kita akan dapat manfaat bersama. Penubuhan Museum Tekstil dan Fashion yang terletak di UMK Campus yang telah diresmikan pada 18 September lalu merupakan sebuah museum adalah tujuan untuk mengumpul dan mempamerkan karya seni mereka, tekstil dan fashion untuk tatapan umum. Tapi bagi mereka yang sekarang berkecimpung dalam architecture, dalam dunia sekarang, arkitek bukan lagi statik. Bahkan yang terbaru saya tengok dalam YouTube, kita lihat bahawa dalam dunia ini biasanya apabila orang membeli satu-satu apartmen ataupun kondo, biasa dia nak tengok yang the higher level biasanya mahal, dengan pandangan yang baik lagi mahal. Bahkan arkitek di dunia ini telah pun mencipta bangunan yang boleh dijadikan setiap rumah akan dapat pandangan yang dikehendaki
serta-merta dengan memusing satu-satu switch, dan dia akan dapat tengok rumah dia itu sendiri, boleh lihat sama ada di nampak gunung ke, nampak bandar ke, nampak sebagainya. Dan kita kontrol rumah kita tadi atau apartmen tadi dalam kehendak kita sendiri. Cuba bayangkan, kalau dulu kita tak pernah fikir bahawa macam mana nak pusingkan kalau kita ada tingkat 10, 20 atas, nak pusingkan pandangan itu, tapi ini telah berlaku. Jadi bagi those people who are architecture program, most probably pendekatan, cara baru, pemikiran baru, hendaklah kita kena tahu supaya apabila kita membuat satu creativity ataupun innovation, kita tidak akan merasa bahawa ulangan ataupun orang lain telah buat. Jadi itulah saya harapkan pelajar-pelajar UMK apabila keluar universiti dekat UMK, ia menjadi lebih baik daripada universiti-universiti lain. Faktor ketiga, kegiatan keusahanan yang dipacu oleh pihak universiti. Setiap unit dan jabatan dalam sebuah universiti juga didapati mengambil langkah proaktif dalam memastikan penyampaian sebarang kegiatan keusahawanan. Dan kita memang telah ada. Kita ada Young Entrepreneur Boot Camp dan New Business Coaching Session, di mana mahasiswa diberi pendedahan mengenai pengurusan syarikat dan juga kaedah-kaedah bagi meningkatkan keuntungan syarikat. Selain daripada itu, melalui UMK Entrepreneurship Institute, pihak universiti berjaya menyediakan kemudahan pinjaman perniagaan kepada SSU berserendah RM2,000 sehingga RM10,000 sebagai modal permulaan. Segala ini adalah ruang-ruang yang telah kita buat, tapi soalnya sejauh manakah ia yang telah memberi impact kepada universiti dan juga impact kepada masyarakat setempat dan juga di negeri Kelantan ini dan negara keseluruhannya. Faktor keempat, gerakan keusahawanan yang diterajui oleh para siswazah. Di setiap universiti tersebut juga terdapat gerakan keusahawanan yang diterajui oleh komuniti pelajar, yang mana mereka ini juga menyedia guna pakaikan kelebihan ekosistem sedia ada seperti akses kepada mentor yang berpengalaman dan juga hubungan rapat dengan pihak pengurusan universiti. Dan saya merasa teruja juga melihat bilangan syarikat siswa universiti yang semakin bertambah pada tahun 2014-17 SSU. Namun pada tahun 2016, bilangan SSU melonjak kepada 152 buah dengan penglibatan siswa seramai 328 orang. Tahniah saya ucapkan. Kemuncaknya, seperti syarikat-syarikat yang telah dilahirkan berbagai di peringkat universiti oleh pelajar, dan saya mengharapkan mereka terus usaha mereka untuk terus berjaya. Faktor kelima, komuniti usahawan luar. Selain daripada itu, semua universiti juga mempunyai hubungan yang lebih teguh dan dibina berdasarkan kepercayaan dan faedah bersama antara universiti. Universiti juga berperanan dalam menyediakan platform untuk individu-individu ini memainkan peranan yang jelas dalam kehidupan universiti. Dan bahkan kita telah pun mengadakan Chairman Lecture Series dan sebagainya untuk menggabungkan industry experts dengan profesor-profesor pakar kita untuk menentukan pengelahiran dari segi wacara ataupun seminar yang diwujudkan dapat melahirkan research bersama dan akhirnya dapat dimanfaatkan bersama oleh pihak universiti dan juga industri. Sebagaimana yang kita telah buat, di mana Selcom Asiata, Segi Avon, Majulia Sendirian Berhad dan sebagainya. Jadi kita harapkan kolaborasi dengan pihak industri ini dilihat akan mempukuhkan lagi agenda keusahawanan dan UMK dan memastikan keselariannya pada masa-masa mendatang. Dengan mengukur kedudukan kita dengan penanda aras global, saya pasti kita UMK akan dapat memperkukuhkan lagi strategi sedia ada demi mencapai matlamat kita melahirkan banyak usahawan. Jelas telah kita melangkah semakin jauh dengan pelbagai kerancangan yang telah direncanakan. Sebagai contoh, kita telah mula membina hubungan dengan industri melalui program yang saya sebutkan tadi, dan juga Young Entrepreneur Boot Camp dan New Business Coaching Session. Namun, langkah seterusnya adalah untuk membuat penilaian berterusan terhadap keberkesanan program-program ini untuk mengetahui dengan lebih jelas persoalannya. How impactful are all these programs in creating UMK's entrepreneur ecosystem? Di situ kita akan dapat memperhebatkan lagi gerakan kita, dan akhirnya nanti tidak mustahil nama UMK ini
akan dikenali sebagai sebuah universiti terulung dalam bidang keusahawanan. Sebagai contohnya, dari aspek funding, benar UMK Entrepreneurship Institute, UMKI, telah membuat pinjaman perniagaan syarikat-syarikat usahawan pelat siswa serendah 2,000 sehingga 10,000 sebagai pemuda permulaan. Namun, ini adalah langkah awal atau langkah pertama. Apakah langkah-langkah seterusnya yang kita harus kita ambil? Adakah kita sudah punya incubator dan accelerators yang akan dapat membawa syarikat tersebut ke peringkat seterusnya? Dan dari segi hubungan dengan industri, apakah cukup sekadar kita mengadakan seminar dengan program-program lecture dan sebagainya? Mungkinkah kita perlu meneruskan lagi langkah dengan membangunkan industry affiliates program di mana kita di UMK cuba mengenal pasti areas of research that outside patrons, industry players would support. Dari situlah kita nantinya kajian-kajian kita jalankan akan bersifat high impact. Saya juga telah berbincang dengan pihak Knight Chancellor supaya mengadakan mentor-mentee konsep di mana orang-orang yang berjaya, usahawan berjaya akan memilih pelajar-pelajar kita sebagai mentinya dan seterusnya membuat coaching yang berterusan. Dengan segala ini, kita harapkan ianya akan menjadi konsep yang permanent dan akan menentukan pelajar-pelajar UMK akan terdedah dengan industri dan sudah pasti mampu memberi impak yang lebih baik di masa-masa mendatang. Hadirin yang saya hormati sekalian, saya juga sedar betapa tugas kita untuk mendukung inspirasi sebagai universiti rujukan dalam bidang keusahawanan dan bukanlah satu tugas yang mudah. Ditambah lagi dengan disruptive trends yang sedang melanda pelbagai aspek susur atur, pasaran dan masyarakat dari aspek urbanisasi global pada kadar yang semakin rancak, kemunculan disruptive teknologi yang merombak pasaran dan industri, perubahan demografik dunia yang menyaksikan jangka hayat manusia yang semakin panjang dan pencambahan global connections dari aspek perdagangan keuangan antarabangsa, perkongsian data dan migrasi populasi global. Jika universiti hanya bergerak sendirian, saya pasti kita akan tetap sampai ke destinasi yang diinginkan. Namun masa yang diambil mungkin akan jadi lebih lama. Maka strategi yang lebih efektif ialah melalui kaedah-kaedah perkongsian pintar ataupun smart partnership yang seperti mana yang saya sebutkan tadi. We cannot lose sight on our main agenda, our mission. Our task as a champion of entrepreneurship is to connect the existing dots within the ecosystem and that is our value add to the market. Dan inilah strategi yang saya bayangkan dapat mempercepatkan lagi the delivery of our vision. Memang kita sudah banyak membina kekuatan in-house. Seperti mana yang tuan-tuan dan puan-puan sekalian maklum, yang sedang berusaha sekarang untuk mewujudkan seperti Center of Artificial Intelligence dan Big Data dan sebagainya. Namun hal ini adalah antara banyak lagi bidang-bidang masa depan yang akan sentiasa berubah tanpa berhenti. Malahan pada hari ini kita sedar betapa satu industri boleh menjadi obsolete dalam tempoh masa kurang daripada 5 tahun sahaja. Dalam konteks smart partnership ini, kita harus mengenal pasti leaders and subject matter experts sama ada daripada dunia akademia ataupun industri dan UMK harus menggunakan kepakaran mereka ini untuk mencambahkan idea-idea baru dalam melahirkan ekosistem keusahawanan di masa hadapan. Namun, value add kita haruslah jelas. Barulah smart partners ini akan mahu berganding bahu dengan kita dalam mencapai matlamat-matlamat besar ini. Sebagai contohnya, apabila kita berbicara mengenai digital revolution dan industri 4.0, adakah kita di UMK perlu membina setiap infrastruktur dari mula? Do we have to produce Malaysia's top data scientists? And bigger question is, do we have everything that it takes to deliver that? If not, what is the better and more efficient strategy? Perhaps we should leverage on existing ecosystem, universities or industry leaders with a proven track record on the subject matter. As we bring our very own value add to the table, bringing entrepreneurial element to those partners, we connect the dots and we bring economic value to an otherwise strictly academic venture. Para hadirin sekalian, tahun 2016 menandakan telah genapnya 10 tahun UMK wujud di pesada pendidikan negara.
Dalam tempoh satu dekad yang pertama ini, kita telah belajar banyak perkara pengalaman bertimba sepanjang usia 10 tahun ini, tentunya dapat digunapakai dalam membimbing setiap ahli UMK untuk mendepani cabaran yang bakal tiba. Saya kira masa ini amatlah sesuai untuk kita sama-sama menguatkan semualah jenama UMK agar ianya menjadi rujukan serantau dalam bidang keusahawanan. Bidang pendidikan tinggi negara bukanlah satu bidang yang mudah untuk dikemudi. Cabaran datang dari pelbagai penjuru dengan tuntutan pasaran pekerjaan yang kian berevolusi, persaingan dari dasar liberalisasi yang mendesak agar mutu pendidikan berada pada tahap global dan pelbagai lagi. Emerging trends yang merubah ekosistem sedia ada dan merombak conventional wisdom. Sehubungan dengan itu, warga-warga Universiti Malaysia Kelantan seharusnya mula merangka strategi dan mengambil pelbagai langkah yang memastikan jenama UMK mula bertapak kokoh. Antaranya, program-program akademik yang ditawarkan haruslah menepati keperluan pasaran dan berdaya saing. Kedua, melaksanakan pendidikan-pendidikan berkualiti yang mampu dikemusakan. Di sini, saya ingin bertanya, sudah berapa banyakkah research yang kita jalankan dan telah berjaya dikomersialkan? Itu untuk kita menjawabnya. Membina jaringan yang kukuh dengan industri dan pemain antarabangsa. Dalam konteks ini, persoalannya, adakah kita melakukan regular assessment untuk mengukur tahap keberkesanan jaringan industri sedia ada? Atau adakah kita sekadar membina industri network semata-mata namun tiada yang lebih dari itu? Selain daripada dari merangka dan merencana strategi untuk jangka masa panjang, sumbangan dari setiap warga universiti amatlah penting. Budaya kerja yang didorong oleh sifat ingin berkhidmat, culture of service, juga budaya accountability dan result oriented, semua ini akan membantu kita agar terus maju ke hadapan. Tidak cukup jika suatu unit hanya menggunakan bajet untuk melaksanakan pelbagai program dan kemudiannya, semua ini akan dipaparkan dalam laporan-laporan semata-mata. Kita harus sentiasa mengukur keberkesanan suatu program dan resultnya yang ingin kita capai haruslah tangible dan measurable. Saya juga berhasrat untuk melihat kita daripada the academic fraternity tidak lagi hanya berputar dalam kelompok kita semata-mata, hanya dalam dunia akademia. Hanya ambil kisah tentang berapa judul kajian yang telah kita hasilkan dan berapa jumlah peer citation yang telah diperolehi. Peranan kita jauh lebih besar daripada itu. Kita mampu merubah masyarakat, industri dan pasaran di sekeliling kita dengan kajian dan ilmu yang kita ada. Maka gunakanlah kebolehan itu sebaik mungkin demi amanah yang kita galas. Carilah value add yang mampu kita sumbangkan kepada masyarakat dan juga industri. Barulah nanti nama UMK ini akan berdiri dengan penuh gah di pentas dunia. Seperti mana yang kita sedang dijalankan sekarang di Inspect, kita sedang merangka suatu gerakan yang lebih berkesan dalam memastikan peranan UMK adalah lebih meluas dalam usaha membasmi kemiskinan masyarakat sekeliling negeri ini. Namun, sebelum posisi polisi-polisi dan aktiviti-aktiviti dalam merancangkan dilaksanakan, kita harus mengenal pasti dengan sebaik mungkin melalui analytics yang tetap dan teratur agar cadangan dan sur kita nanti benar-benar dapat menjadi satu tindakan yang katalistik dalam misi kita ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam kita bergerak ke arah transformasi pendidikan tinggi, amat saya berharap warga universiti sekalian dapat memberi sepenuh komitmen terhadap perancangan strategik yang telah digariskan serta ditunjangi dengan prinsip-prinsip amanah dan integriti dalam kebesaran tugas. Dalam pelaksanaan tugas, tanpa amanah dan integriti, saya yakin kita tidak akan mampu bergerak jauh, malah usaha-usaha yang dilaksanakan juga akan menjadi sia-sia. Yakinlah, jika kita bekerja dengan penuh keikhlasan, insya-Allah kejayaan bakal kita kecapi dengan izin Allah. Sebagai pengakhiran kata, saya dengan besar hati ingin mengucapkan sabas dan tahniah sekali lagi kepada semua penerima anugerah APC tahun 2016 serta penerima-penerima anugerah lain pada hari ini. Saya berharap semua penerima anugerah terus memberi komitmen terbaik, seterusnya menjadi role model kepada seluruh warga kerja yang lainnya. Sekian dengan lapah bismillahirrahmanirrahim, saya mengumumkan majlis APC ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala. Salam sejahtera. Terima kasih.
kalau penghargaan dan terima kasih diucapkan kepada Yang Berbahagia Tan Sri Datuk Seri Hamad Kamapiah bin Cik Osman, Pengerusi Lembaga Pengarah UMK atas ucapan sebentar tadi. Dan semoga inspirasi, dorongan dan nasihat yang terkandung dalam intipati ucapan yang disampaikan oleh Yang Berbahagia Tan Sri akan menjadi pembakar semangat kepada seluruh warga kerja UMK untuk terus menunjukkan mutu perkhidmatan yang cemerlang. Kalau Tuan pikat cemara, buatlah bara akal selasih. Surilah Tuan menjamu selera hidangan mesra pengikat kasih. Dipersilakan Yang Berbahagia Tan Sri, Datuk-Datuk, Tuan-Tuan, Puan-Puan dan semua hadirin untuk menikmati hidangan yang disediakan. Dan sambil kita menikmati hidangan yang disediakan, kita juga dihiburkan dengan persembahan kebudayaan oleh staf dan pelajar Universiti Malaysia Kelantan. Dipersilakan. Berkat hikmat sekolah negeri beradab.
Times I find it hard to sleep at night. We are living through such troubled times.
and there a child that reaches out for someone to hold. For one moment they become my own. And how can I pretend that I don't know what's going on when every second and every minute another soul is gone? And I believe that in my life I will see an end to hopelessness or giving up or suffering. If we all stand together this one time, then no one will get left behind. Stand up for life. Stand up and hear me sing. Stand up for life. Yes, now I know that things are gonna change. So how can I pretend that I don't know what's going on in every second and every minute another soul is gone? Okay, untuk lagu yang seterusnya, saya akan bernyanyi bersama dengan pasangan saya di atas pentas ni. Okay, terimalah. Thank you.
perasaan menjadi rindu. Oh, lihatlah diriku yang kehilangan. Tanpa kasihmu sayang, siapalah aku. Sayang menyayang, sayang percaya, puncak kasih berpandangan. Terima kasih saya ucapkan kepada semua dan terima kasih kepada Visa dan kepada semua saya ucapkan selamat menjamu saya. Terima kasih. Dan untuk lagu yang seterusnya saya akan nyanyikan sebuah lagu patriotik, sebuah lagu khas untuk semua. Warisan, anda ku
Hadirin yang dihormati sekalian, pada hari yang penuh gemilang ini, satu lagi lipatan sejarah bakal terukir dalam meraihkan semangat atas segala keringat, keutuhan pada dedikasi, kejituan dalam komitmen, visi dan aspirasi, serta hasrat murni warga kerja UMK yang telah terpilih untuk menerima Anugerah Jasa Universiti, Anugerah Jasa Bakti, Anugerah Jasa Setia, Anugerah Gemilang Universiti, Anugerah Perkhidmatan Cemerlang dan Anugerah Quality Knight Chancellor bagi tahun 2016. Dengan ini, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berbahagia Profesor Datuk Dr. Murtaza bin Muhammad, Knight Chancellor Universiti Malaysia Kelantan dengan diiringi Meja Kehormat Fauzi bin Pak Chu, pendaftar UMK untuk menjemput dan mengiringi Yang Berbahagia Tan Sri Datuk Sri Ahmad Kamapiah bin Cik Osman untuk naik ke pentas bagi menyempurnakan majlis penyampaian anugerah. Dipersilakan. Untuk makluman para hadirin yang dihormati sekalian, Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang 2016 pada petang ini juga meraihkan staf-staf yang dinaikkan pangkat sepanjang tahun 2016. Dan nama-nama staf yang terlibat adalah seperti yang tertera pada skrin. Setinggi-tinggi tahniah diucapkan kepada semua staf yang terlibat. Anugerah Jasa Universiti. Anugerah Jasa Universiti dianugerahkan kepada staf yang berkhidmat genap 10 tahun penuh dalam perkhidmatan universiti. Dipersilakan penerima Anugerah Jasa Universiti Malaysia Kelantan bagi tahun 2016. Puan Wan Nur Azimah binti Wan Muhammad. Dipersilakan Puan Aslina binti Abdullah. Dan dipersilakan Encik Muhammad Agus bin Yusuf. Anugerah Jasa Bakti. Anugerah Jasa Bakti merupakan penghargaan universiti kepada staf yang telah berkhidmat dengan jayanya dan memberi sumbangan terpuji selama 20 tahun dalam perkhidmatan kerajaan termasuk tempoh perkhidmatan sebelum berkhidmat di Universiti Malaysia Kelantan. Bagi tahun 2016, penerima dipersilakan Puan Rosita binti Dola. Dipersilakan Puan Mazlina binti Zaid. Profesor Madya Dr. Suryatini binti Ismail. Dan dipersilakan Profesor Madya Dr. Adika Aziz bin Hussein.
Anugerah Jasa Setia. Anugerah Jasa Setia diberikan kepada staf yang berkhidmat selama 30 tahun dalam perkhidmatan kerajaan dan badan berkanun. Dipersilakan penerima Anugerah Jasa Setia, Profesor Dr. Muhammad Dahlan bin Ibrahim. Dan dipersilakan Profesor Dr. Abdul Hamid bin Mariman. Seterusnya, Anugerah Gemilang University. Majlis penyampaian Anugerah Perkhidmatan Cemerlang University bagi tahun penilaian 2016 diteruskan dengan Anugerah Gemilang University. Anugerah Gemilang University merupakan penghargaan universiti kepada staf yang telah menyumbang hasil kerja yang terpuji dan mutu atau penghasilannya melebihi daripada keperluan serta tanggungjawab biasa bagi jawatannya. Kecemerlangan yang ditunjukkan diharapkan dapat dijadikan pencetus semangat di kalangan staf universiti yang lain untuk terus meningkatkan mutu perkhidmatan selaras dengan visi dan misi universiti. Dan untuk makluman para hadirin yang dihormati sekalian, anugerah ini dibahagikan kepada beberapa kategori. Bagi tahun 2016, penerima Anugerah Gemilang University adalah seperti berikut. Anugerah Gemilang University bagi kategori keusahawanan, penerimanya dipersilakan Kawalji Kaugil, anak perempuan nursing. Dipersilakan Syah Iskandar Fahmi bin Ramli. Seterusnya, bagi Anugerah Gemilang University bagi kategori Perkhidmatan 1, penerima Puteri Nur Ainul Bismi binti Jondi. Dan dipersilakan Faiza binti Syahrum. Anugerah Gemilang University bagi kategori Perkhidmatan 2. Penerimanya dipersilakan Abdul Azim bin Abdul Razak. Dipersilakan Nik Muhammad Khairul bin Muhammad Nawi. Dan dipersilakan Muhammad Hafizi bin Abdul Rahman. Dan Fatinah binti Ilyas. Anugerah Gemilang University bagi kategori Perkhidmatan 2, penerimanya dipersilakan Musita binti Mustafa. Dipersilakan Zulfatihas binti Muhammad Zain. Dipersilakan Roziah binti Husin. Muhammad bin Cik Isa. Seterusnya, Norfiza binti Muhammad Noor Elias Norani. Dipersilakan Najihah binti Samsudin.
Norma Ziana binti Abdul Manaf, Anugerah Gemilang University bagi kategori perkhidmatan 3, penerima Muhammad Rozi bin Mahmud. Dipersilakan Muhammad Fikri bin Yusuf. Dipersilakan Muhammad Khairil Azwar bin Kamaruzaman. Dan Azizi bin Muhammad Razali. Seterusnya, Anugerah Gemilang University bagi kategori pengajaran dan pembelajaran, anugerah diberikan kepada Dr. Wani Sofia binti Uding, Muhammad Hafizi bin Suhaimi, dan Dr. Tan Sing Hui. Seterusnya, Anugerah Gemilang University bagi kategori penyelidikan dan inovasi. Anugerah diberikan sebagai menghargai sumbangan terpuji dalam kerja-kerja penyelidikan dan inovasi di UMK. Penerima, Dr. Tan Si Guan. Dr. Ika Rastika Rahayu binti Abdul Wahab. Anugerah Gemilang University bagi kategori penyelidikan dan inovasi harapan. Anugerah diberikan sebagai menghargai sumbangan terpuji dalam kerja-kerja penyelidikan dan inovasi di UMK. Penerima, dipersilakan Dr. Kevin Fernandez. Dr. Rozi Daini binti Muhammad Ghazi. Dan dipersilakan Nur Saliha binti Ahmad Rastun. Seterusnya, Anugerah Gemilang University bagi kategori kesenian dan kebudayaan. Anugerah diberikan kepada Muhammad Asmawi bin Isa. Dan Nik Nurul Hidayah binti Nikmat. Bagi anugerah dalam kategori penerbitan, anugerah diberikan kepada Nurul Iman binti Ahmad Bukhari. Dr. Muhammad Asruhari bin Ibrahim. Anugerah bagi kategori penerbitan harapan. Anugerah diberikan sebagai menghargai sumbangan terpuji dalam kerja-kerja dan hasil penerbitan oleh para penerima di UMK. Dan penerimanya dipersilakan
Dr. Muhammad Saufi bin Cik Rusli. Dan Dr. Nelutam Yanseng. Anugerah Gemilang Universiti bagi kategori perundingan dipersilakan penerima Dr. Muhammad Faiz bin Muhammad Amin, seterusnya anugerah Gemilang Universiti bagi kategori khidmat sosial anugerah diberikan kepada Muhammad Firdaus bin Nizam. Dan Dr. Nazahatul Anis binti Amaluddin. Anugerah Gemilang Universiti bagi kategori sukan dan rekreasi. Penerima, Cikgu Nur Aida binti Cikgu Rahim. Nur Azlina binti Kamaruddin. Dan Muhammad Nurudin bin Muhammad Nawi. Seterusnya, Anugerah Gemilang Universiti bagi kategori pentadbiran dan perkhidmatan. Penerima, Profesor Madya Ahmad Tarmizi bin Azizan. Dan Profesor Madya Dr. IR Ahmad Rajdan bin Ismail. Dan yang terakhir, penerima anugerah khas bagi kategori anugerah gemilang khas universiti diberikan kepada Yang Berbahagia Profesor Datuk Dr. Ibrahim B.C. Omar. Walaubagaimanapun, Yang Berbahagia Profesor Datuk Dr. Ibrahim tidak dapat hadir pada hari ini. Anugerah diberikan sebagai menghargai sumbangan luar biasa beliau dalam menyumbang bakti kepada universiti pada tahun 2016. Semoga pencapaian yang ditunjukkan dapat menjadi contoh kepada semua staf UMK. Yang Berbahagia Tan Sri, para hadirin yang dihormati sekalian, majlis diteruskan lagi dengan penyampaian Anugerah Perkhidmatan Cemerlang Universiti bagi tahun penilaian 2016. Anugerah Perkhidmatan Cemerlang APC merupakan penghargaan universiti kepada staf yang telah menyumbang perkhidmatan yang cemerlang sepanjang tahun yang layak dinilai. Perkhidmatan cemerlang adalah perkhidmatan yang diberikan oleh seseorang staf universiti yang mutu atau penghasilannya melebihi daripada keperluan tanggungjawab biasa bagi jawatannya. Penerima Anugerah Perkhidmatan Cemerlang UMK akan membawa pulang CJ Perkhidmatan Cemerlang, hadiah prestasi sebanyak RM1,000, cendermata iringan, peluang dan keutamaan untuk memajukan kerjaya seperti menghadiri kursus, seminar atau persidangan yang boleh menyumbang kepada peningkatan prestasi kerja, peluang dan keutamaan bagi pencalonan untuk menerima pingat, bintang dan darjat kebesaran persekutuan dan negeri. Penerima Anugerah Perkhidmatan Cemerlang UMK bagi tahun 2016 dipersilakan Izura binti Muhammad Noor, Lidiawati Husniza binti Muhammad Zahari, Siti Aisyah binti Ahmad,
Wan Nurul Akmar binti Wan Ibrahim. Muhammad Noh Hafizan bin Muhammad. Nurul Ain binti Muhammad Aris. Liana Akmal binti Baharum. Sa'ari bin Ibrahim. Nonia Nislida binti Cik Ghazali. Man bin Yusuf. Suriana binti Din. Syarifah Duhaija binti Syed Jaafar. Nurul Ashikin binti Muhammad Luqman. Koh Siulin. Muhammad Haris Aiman bin Ibrahim. Muhammad Nazri bin Abu Bakar. Amir Zulfahmi bin Zulkifli. Mansur bin Cik Din, Elias Nordin. Faizah binti Syahrum. Muhammad Nasuha bin Nik Muhammad. Muhammad Luqman bin Suhaimi. Muhammad Hazwan bin Abdul Ghani. Nur Azlina binti Abdullah. Zainal Abidin bin Ismail. Nurul Asma binti Johari. Mahasan bin Yahya. Muhammad Zulfadli bin Mat Hussein. Razihah binti Zakaria. Muhammad Rosli bin Abdul Halim. Nur Hidayu binti Nuruddin. Khairin Anwar bin Abdul Wahab. Nur Azira Suhana binti Aziz. Syafawati Amirah binti Azmi. Muhammad
Muhammad Izzuddin bin Abdullah. Siti Hafidah binti Kamsani. Nurliana binti Jaafar. Siti Zahra binti Muhammad Rohi. Muhammad Kamarul Hisham bin A. Rahman. Muhammad Syuhairi bin Omar. Raja Nur Suhaili binti Raja Hassan. Nurul Adila binti Muhammad Zamri. Muhammad Razmizan bin Ramli. Cik Latifi Amir bin Cik So. Nur Hayati binti Nordin. Profesor Madya Dr. Maizan binti Muhammad. Fitriah binti Husin. Siti Rukiah binti Awang. Dr. Muhammad Asrul Harry bin Ibrahim. Dr. Hasif Rafidi bin Hasbullah. Muhammad Nakib bin Mat Yunuh. Profesor Madya Dr. Muhammad bin Ismail. Muhammad Rushdan bin Yashua. Profesor Madya Dr. Zatur Karamah binti Ahmad Baharun Ulum. Dr. Ainun Elias Jamilah binti Ramli. Zaminul binti Zamzamir Elias Zamzamin. Afifah Hanim binti Mat Pazili. Nurul Hasliana binti Hamsani. Muhammad Anwar bin Ismail. Dr. Roslizawati binti Cik Aziz. Nur Farahin binti Zamri. Nur Farihin binti Abdul Hadi Khan. Nur Jannah binti Ruslan. Anwar bin Muhammad Yusuf. Abdullah Al-Rashid bin Abdul Hamid.
Muhammad Faris bin Fauzi. Muhammad Amirul Hasri bin Zakaria. Nuraini binti Mamat. Muhammad Hawari bin Ibrahim. Ni Asri bin Ni Harun. Muhammad Anas bin Roslan. Afidatul Shazwani binti Afandi. Muhammad Ammar Alif Afifi bin Cik Syafi'i. Dr. Pasupulati Wishpawara Roll. Dr. Krishna Veni, anak perempuan Velu. Muhammad Fauzi bin Yusuf. Zulhisham bin Abdul Kari, Elias Abdullah. Dr. Aini Hayati binti Abdul Rahim. Muhammad Salbaharin bin Ismail. Nur Amalia binti Muhammad Nur. Dr. Ika Rastika Rahayu binti Abdul Wahab. Dr. Nik Raihan binti Nik Yusuf. Dr. Jayaraj anak lelaki Wijaya Kumaran. Dr. Sugati anak perempuan Abalasami. Nivarani anak perempuan Arumugam. Dr. Nur Janatun Naim binti Jamali. Dr. Bun Jia Geng. Rohaida binti Ramli. Alia Nadirah binti Ahmad Kamal. Muhammad Hafiz bin J. Ismail. Kasma binti Muhammad Hayas. Chua Hui Wing. Nur Hafiza binti Mat Nur. Profesor Madya Dr. Kamaruzaman bin Abdul Ghani. Muhammad Nur Hisham bin Jaafar. Dan Ruzaini bin Ijan.
berbahagia Tan Sri, Datuk-Datuk, Datin-Datin, Tuan-Tuan dan Puan-Puan yang dihormati sekalian. Kini tibalah detik penentuan kepada pengumuman penerima bagi penganugerahan terakhir, iaitu Anugerah Kualiti Naib Chancellor. Anugerah Kualiti Naib Chancellor merupakan anugerah tertinggi yang diwujudkan oleh pihak universiti bermula pada tahun 2009. Anugerah ini diwujudkan sebagai tanda perhargaan universiti kepada pusat tanggungjawab akademik dan bukan akademik yang telah menunjukkan tahap kualiti yang tinggi dalam pelbagai aspek dan kriteria yang telah ditetapkan. Dan untuk makluman yang berbahagia Tan Sri serta para hadirin sekalian, kriteria pemilihan bagi Anugerah Kualiti Naib Chancellor meliputi penyediaan sistem perkhidmatan yang berkesan, penjanaan pendapatan kepada universiti, prestasi kewangan yang terpuji, inovasi dalam perkhidmatan oleh sesebuah pusat tanggungjawab. Dan keputusannya kini berada dalam tangan kami. Dan sebelum kami mengumumkan pemenang bagi Anugerah Kualiti Naib Chancellor pada tahun ini, apakah agaknya ganjaran yang akan dibawa pulang? Ya Zamri, pemenang Anugerah Kualiti Naib Chancellor akan membawa pulang piala pusingan, cek yang bernilai RM10,000 dan sijil perhargaan. Tuan-tuan dan puan-puan, penerima bagi Anugerah Kualiti Naib Chancellor 2016 jatuh kepada Pejabat Pendaftar. Dengan ini dipersilakan kepada meja kehormat Fauzi bin Pacu untuk naik ke pentas bagi menerima piala pusingan, mock check dan sijil penghargaan. Tahniah diucapkan. Sekali lagi tahniah diucapkan kepada pejabat pendaftar atas anugerah yang diterima. Berbahagia Tan Sri, Datuk-Datuk, Datin-Datin, Tuan-Tuan dan Puan-Puan yang dihormati sekalian. Sebagai tanda penghargaan dan terima kasih pihak universiti, khususnya Jawatan Kuasa Pelaksana Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang 2016, dipersilakan Yang Berbahagia Profesor Datuk Naib Chancellor untuk mempersembahkan cenderamata kenang-kenangan kepada Yang Berbahagia Tan Sri Ahmad Kamapiah bin C. Osman, Pengerusi Lembaga Pengarah UMK. Sesungguhnya kesudian Yang Berbahagia Tan Sri meluangkan masa untuk bersama-sama warga UMK pada petang yang penuh gemilang ini amat bermakna bagi kami semua. Terima kasih Yang Berbahagia Tan Sri. Dan dengan berakhirnya upacara penyampaian cenderamata tersebut, maka Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang 2016 Universiti Malaysia Kelantan pada petang ini telah sampai ke penghujungnya. Sekali lagi, majlis ini merangkumkan ucapan setinggi-tinggi perhargaan dan terima kasih kepada Yang Berbahagia Tan Sri Ahmad Kamapiah bin C. Osman, Pengerusi Lembaga Pengarah UMK, dan kepada semua pihak yang terlibat dalam menjayakan majlis pada hari ini. Hadirin yang dihormati sekalian, marilah kita sekali lagi menyanyikan lagu keramat terbilang UMK dengan penuh semangat. Thank you.
Sebelum majlis anugerah perkhidmatan cemerlang pada petang ini berakhir, dijemput para penerima anugerah jasa universiti untuk naik ke pentas bagi kita merakam gambar kenang-kenangan bersama Yang Berbahagia Tan Sri. Dan untuk itu dijemput sekali lagi Yang Berbahagia Profesor Datuk Dr. Murtaza bin Muhammad, Naib Chancellor Universiti Malaysia Kelantan, diiringi Yang Berusaha Tuan Pendaftar untuk mengiringi Yang Berbahagia Tan Sri bersama ahli-ahli lembaga pengarah yang lain, Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Fauzi bin Cik Mat, Yang Berhormat Senator Datuk Haji Hanafi bin Haji Mamat dan Yang Berbahagia Encik Zulkifli bin Muhammad Zan untuk naik ke pentas. Dipersilakan penerima anugerah jasa universiti. Dipersilakan para penerima anugerah jasa universiti untuk naik ke pentas bagi kita sama-sama merakamkan gambar kenang-kenangan kepada pengurusan tertinggi MK. Boleh bawa hadiah masing-masing ya. Silakan. Okey, silakan. Dan seterusnya, dimohon untuk bersedia penerima anugerah jasa bakti. Dimohon untuk terus bersedia untuk kita sama-sama merakamkan gambar kenang-kenangan bersama dengan pihak pengurusan tertinggi UMK. Baik, seterusnya dipersilakan para penerima anugerah jasa bakti untuk naik ke pentas.
Baik, sementara itu kepada barisan penerima anugerah perkhidmatan cemerlang dan juga penerima anugerah gemilang universiti, kita akan sama-sama dapat mengambil peluang untuk bergambar bersama Yang Berbahagia Tan Sri dan barisan pengurusan tertinggi di bahagian luar dewan. Jadi dipersilakan kepada para penerima AGU dan APC untuk bersedia di bahagian luar dewan. Terima kasih. Baik, seterusnya dipersilakan penerima anugerah jasa setia AGS untuk naik ke pentas. Baik, dengan itu dipersilakan Yang Berbahagia Tan Sri diiringi Yang Berbahagia Dato' Naib Chancellor untuk ke sidang media dan seterusnya bersama-sama untuk merakamkan gambar bersama penerima anugerah perkhidmatan cemerlang dan anugerah gemilang universiti. Baik, kita akan mulakan dengan merakam gambar para penerima anugerah gemilang universiti dan diikuti oleh para penerima anugerah perkhidmatan cemerlang di bahagian luar dewan.